Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma yasir wa la rabbi tamim bil khair la hawla wa la quwata illa billahi al-ali al-azim. Selamat menonton. Labaikallah 2025 menyahut panggilanmu. Dan malam ini kita bersiaran lagi bersama dengan tak lain tak bukan Pak Susamsul gaw, gaw Dan diharapkan anda yang menonton, terus menonton Dan kepada anda yang menonton di ruangan media sosial Di TikTok, di Facebook Sila kongsi-kongsikan, sila share-sharekan Semoga sebahagian daripada perkongsian kami dan anda Allah SWT akan mengirakan salah satu daripada amal soleh kita Amin Ya Rabbal Alamin Dan hari ini adalah episod yang ketiga Labaikallah kalau semalam kita bercerita dengan bagaimana jemaah haji yang pertama kali bersama dengan Ustaz Abdul Rahman dan pada malam ini kita akan dengarkan perkongsian juga yang tajuknya jiwa mukmin dan kita juga akan berlintas langsung ataupun kita akan bersama dengan petugas TV Ahli Hijrah di Mekah Al-Mukarramah bersama dengan Al-Fadil ataupun Tuan Haji Syarul dan seperti biasa kita ada tetamu jemputan atau petugas haji di tanah air ataupun petugas haji di tanah suci dan hari ini jangan terkejut. Ini bukan dua Samsul, tapi walaupun namanya Ustaz Samsul, tapi ini bukan Samsul debat, tapi yang ini ialah Al Fadil Ustaz Samsul Muhammad Samsul Hakim. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. sihat. Alhamdulillah. Baik, tajuk kita hari ini jiwa mukmin, Ustaz. Ya. Okey. Dan uh, jemaah haji yang pergi ataupun mendapat um, jemputan sebagai tetamu Allah menyahut panggilan Allah ini kebanyakannya semuanya dah bersedia ada yang pergi khusus. Ustaz juga uh, dah pernah pergi haji tahun 2026. Alhamdulillah saya direzekikan untuk pergi haji daripada tahun 2003, mm -hmm. 2004, 2005 dan 2006. Masya Allah. Empat tahun berturut-turut sebagai Alhamdulillah. petugas. Uh, sejujurnya saya waktu tu belajar di sana. Masya-Allah umur Qura di Universiti Islam Madinah. Allahu Akbar. Kemudian bila tahun akhir tahun 2006 saya dijemput oleh pihak Tabung Haji mm -hmm. untuk menjadi uh, pembimbing jemaah haji mm -hmm. bagi pakej uh, Tabung Haji Travel. Masya-Allah. Alhamdulillah. Baik. Hari ini yang ni pasal orang kata sebagai jemaah haji mm -hmm. kan. Dia uh, macam mana kita nak melatih orang kata uh, seorang jemaah haji itu yang untuk melatih jiwa mereka sebagai seorang jiwa mukmin yang sejati Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pak Su Syamsul. Ya, ya. juga dengan para penonton yang menggemari rancangan Labbaikallah. Macam mana kita nak wujudkan dalam diri kita perasaan jiwa hamba ketika mana kita hadir mm -mm. khususnya untuk mengerjakan ibadah haji ini betul yang pertama ni tuan-tuan kita tahu ketibaan kita di tanah tersebut sebenarnya kalau pun nak diukur daripada sudut material ataupun daripada sudut fizikal luarnya Bukan nak kata part tu tak ada daripada usaha manusia, mesti kena ada. Mm -hmm. Kita simpan duit, mm -hmm. kita urus kewangan kita dengan baik, kita buat persiapan-persiapan seperti mana Pak Su cerita tadi. Mm -hmm. Tapi yang membawa kita untuk kita merasakan jiwa sebagai seorang hamba ini bila mana kita melihat sebenarnya ketibaan kita di sana. Macam saya cerita tadi Pak Su. Mm -hmm. Ya. Kalau nak cerita pasal duit, saya bukan daripada keluarga yang senang. Ya. Yeah. Tapi dalam usia alhamdulillah Allah rezekikan saya untuk dapat mengerjakan ibadah haji umur 23 tahun. Masya-Allah 23 24 25 lebih tuah gitulah. Masya-Allah. Waktu tu kita kata takdirnya Allah rezekikan saya untuk belajar di sana. Hmm. Maksudnya rezeki itu dia datang bukan semata-mata kerana oh ini kerja lama aku banyak duit. banyak duit hmm, kerana kita ada keluarga yang mampu untuk sara kita dan sebagainya hmm. tidak. Hmm. Tapi yang membentuk jiwa kita sebagai seorang mukmin waktu kita hadirkan diri Tanah suci kita tahu setiap daripada mereka yang melangkah kaki ke tempat tersebut uh -uh. mereka itu dipilih oleh Allah untuk Masya Allah. menjadi tetamu-tetamunya itu pandangan saya. lah. baik baik kita nak cerita tentang kesabaran juga selain daripada ujian tentang yang lain ujian duit kata orang Betul. ujian tentang masa kata orang Betul. ujian tentang kepanasan tapi ujian yang utama ialah tentang sabar. Utul. kan? Kebanyakannya uh, ramai orang tak sabar. Jadi, uh, bagaimana tentang kesabaran? Walaupun kita banyak baca Quran, selalu kita kita dengar fasabrun jamin. Allah sebut juga innallaha ma'asabirin. Hmm. Tapi kebanyakan yang kita dengar. Sabar ni walaupun dah jadi jemaah haji dia kurang sabar. Macam mana nak latih diri pula tu, Ustaz? Kalau kita katakan haji ini dia merupakan satu pakej daripada Allah untuk memberikan kita semua input berkaitan tentang sabar. Mm -mm. Kalau kita dalam aktiviti-aktiviti lain mungkin kita hanya mengambil sabar itu satu daripada jenis-jenisnya yang tiga yang disebutkan oleh ulama, mm -mm. sabar dalam kita mengerjakan taat ataupun sabar ketika mana kita nak menjaga diri kita daripada melakukan maksiat mm -mm. ataupun sabar ketika mana kita berhadapan dengan ujian. Mm -mm. Tapi kalau sebut haji ni ketiga-tiga paket sabar tu Ada. mesti kita akan kena. Maksudnya kita akan lalui, kita akan tempuhi daripada pengalaman haji tu kita akan tengok ketiga-tiga paket tersebut sememangnya kita dilatih oleh Allah menerusi ibadah tersebut yang kita akan perhalusi insya-Allah nanti. Selepas ini. Baik, kita akan sambung lagi pastikan anda jangan ke mana-mana terus bersama dengan kami Pak Su Samsul Rarau, Ustaz Samsul dalam Allah 2025 menyahut panggilanmu. Berehat seketika. Alhamdulillah, kita kembali lagi dalam program Labbaikallah 2025 bersama dengan saya Pak Su Samsul Gawgaw. -gaw. Hmm. Tak ada kata yang boleh digambarkan perasaan bila kali pertama kita berdiri di depan Kaabah. Hmm. Ada yang menangis tanpa sebab ada yang rasa kecil ataupun ada yang rasa seperti kembali ke rumah sendiri. Dan Allah SWT kita rasa sangat dekat ketika itu. Kita masih lagi bersama dengan al Ustaz Samsul. Ustaz Samsul tadi kata pernah ataupun dah pergi haji pada tahun 2003, 2004, 2005 dan 2006. Okey, untuk 2003 tu, pertama kali tengok Kaabah. Apa perasaan Ustaz masa tu? Sebetulnya bila saya dapat pergi haji tahun 2003 tersebut, saya tiba lebih awal sebelum musim haji. Musim haji tahun tu lebih kurang bulan 1 atau bulan 2. Mm -hmm. Tapi sebab saya masuk ke universiti lebih awal beberapa bulan, so kesempatan yang awal tu saya telah pun pergi terlebih dahulu untuk mengerjakan umrah. Mm -hmm. So first time saya berdiri di hadapan Kaabah adalah bukan untuk haji tapi untuk umrah. umrah. Tapi saya rasa perasaannya saya yakin sama seperti mana semua jiwa-jiwa yang Allah berikan kehidupan padanya. Tak ada satu pun insan yang berdiri di hadapan Kaabah Al-Musharrafah ini. Mm -hmm. Melainkan kita akan rasakan diri kita penuh dengan kekerdilan yang subhanallah. Pak Su nak ceritanya, mm. saya pernah pergi ke bangunan atau pembinaan yang lebih besar... Yang kira-kira dia memiliki ciri tamadun yang lama Contohnya saya kata kita pernah berdiri di hadapan piramid eh? mm -hmm. Tapi bila kita berdiri di hadapan piramid Walaupun piramid itu orang kata binaan dia gah hebat, tersergamnya Tapi kalau kita nak rasakan kebesaran Allah padanya tak Kita rasa hina lagi ada Sebab ia adalah merupakan satu binaan yang dibina untuk menzalimi orang lain mm -hmm. kan? Tetapi bila mana kita pergi ke sisi Kaabah Once kita berdiri dapat tengok Kaabah Yalah dulu-dulu kan cerita orang dulu-dulu Orang kata kalau kau berdiri depan Kaabah Tak nampak Kak hmm, Itu cerita banyak lain dosa, <laughs> Banyak dosa, so dosa. Katanya, kan? hmm. Itu antara stigma-stigma yang timbul dalam pikiran kita Tapi once bila mana kita berdiri Nampak Kaabah hmm. Dan Alhamdulillah pada ketika itu Kita hadir dengan perasaan kita kata Kita sedar diri kita siapa hmm. Macam saya sebutkan tadi Saya bukan pergi dengan duit kita Kita hmm. bukan pergi dengan kekayaan kita hmm. Tapi kita pergi dengan jemputan Tuhan Maka pada ketika itu subhanallah hmm. Kita melihat Secara otomatis lah, mm -mm. saya yakin Pak Su juga mungkin merasa perasaan yang sama mm -mm. Air mata kita itu yeah. tanpa dapat ditahan-tahan dia akan turun mm -mm. secara Tak ada sebab orang kata, kenapa kau nangis? Mm -mm. Ta, tak, tak yeah. tahu yeah. Tapi saya yakin itulah merupakan satu perasaan yang Allah campakkan dalam diri kita Yang namanya perasaan seorang hamba Tambah-tambah mm -mm. kalau kita orang lelaki Pak Su kan yeah. Pakai dua helai kain mm -mm. yang dalam tu tak ada apa-apa diingatkan kepada kita oleh guru-guru yang mengajar kita keadaan kita pergi umrah ataupun pergi haji itu. sama seperti mana kita pergi kembali kepada Tuhan kita waktu kita satu ketika nanti kan so itu perkara yang kita rasakan waktu kita berdiri di hadapan Kaabah iaitu lah kekerdilan diri kita yang mana apa yang Allah hadirkan diri kita itu menunjukkan hebatnya Allah dalam mengatur segala urusan manusia termasuklah urusan diri kita jemaah-jemaah haji kita sekarang ni jemaah-jemaah umrah kita dan siapapun yang Allah nak pilih untuk bertamu di sana hmm. itu menunjukkan kekuasaan Allah dan dalam masa yang sama kekerdilan diri kita tersebut. Baik, masya-Allah tabarakallah. Pak Su sendiri pun pernah lalui ustaz. Ketika itu Pak Su menyantuni jemaah. Dan tetapi persoalan yang sampai apabila di depan Kaabah itu, Pak Su dah biasa ulang-ulang-ulang pergi. Tapi pada hari itu, tiba-tiba Allah jadi ilhamkan, dia kata, Samsul, mata kau ni dapat tengok sekarang tengok Kaabah. Sebab nanti mungkin sekali, satu hari nanti, kau tak akan dapat tengok Kaabah lagi. Jadi dia tiba-tiba datang sebab datang rasa sedih datang rasa, ya Allah mata aku yang pernah tengok benda tak baik mata aku yang pernah buat tak baik mata aku yang begini-begini tiba-tiba datang orang kata rasa sebab rasa sedih dan dia tak rasa malu ustaz Betul. macam macam ustaz ada, ada tak jemaah-jemaah yang ustaz bawa pada tahun 2003 2004 2005 tu yang orang kata hati dia kerai hati dia yang memang menangis yang ada yang ada yang tak menangis ada tak ustaz secara pengalaman peribadilah mm -hmm. Allah tunjukkan kepada saya kebanyakan daripada jemaah-jemaah yang saya bawa siapapun mereka sebelum lagi pada tu ada sebahagiannya yang saya tahu riwayat hidup dia sebelum lagi pada tu mm -hmm. bagaimana kehidupan dia yang kita katakan berbeza sama sekali daripada keberadaan dia depan Kaabah mm -hmm. subhanallah inilah yang dikatakan pilihan Allah bila mana Allah nak pilih seseorang untuk kembali kepada dia mm -hmm. Maka pada ketika itu apapun yang dia lakukan sebelum daripada itu Siapapun diri dia sebelum daripada itu Bila dia hadir dengan satu niat, satu tujuan Iaitulah inilah masa aku nak kembali kepada Tuhan aku Rata-rata yang saya lihat perubahan yang sangat-sangat luar biasa Bahkan ada yang sampai tahap kita kata Subhanallah kalau orang kata ini siapa Kita maaflah ibaratnya namanya itu dalam senarai jabatan siasatan jenayah hmm. ibaratnya begitulah ya, ya ya faham tapi bila mana telah pun berubah keadaan diri dia hadir di sisi kaabah hmm. saya kata kadang kala orang-orang begini Allah pilih untuk jadi lebih baik daripada sebahagian yang rasa diri dia cukup baik hmm. maka pilihan Allah ni kita jangan persoalkan ya, siapapun ke? yang Allah panggil untuk kembali kepada dia hmm. kita jangan tengok dia sebagai siapa dia sebelum daripada tu tapi tengok dia kepada siapa yang dia akan jadi selepas, selepas daripada itu, itu termasuklah diri kita sendiri. Oh, ya yeah, betul. Bapak Dan wala. kita yang yang sebagai orang kata yang menyantuni jemaah betul. kita pun tak pasti kita betul. macam mana kita pengakhiran kita. Betul. Uh, sebut tentang doa sebab uh, salah satu tempat orang kata mustajab berdoa ustaz. Ya. Yeah. Di Kaabah. Okey, mungkin ada jemaah yang nak pergi tak war pari lagi betul. ataupun nak pergi nanti. So doa apa yang paling paling patut atau perlu kita baca? Satu yang saya sebutkan sebagai doa yang menghimpunkan segala kebaikan terutamanya waktu kita berada di antara rukun Yamani dan juga rukun Hajar al Aswad hmm, hmm, waktu kita tawaf tu kan yeah. doa ni orang kata adalah doa kecil-kecil je yeah. tak ada apa-apa okay. pun rabbana hmm. atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bagi saya itu doa yang Masya-Allah tabarakallah doa yang kita kena baca ketika baca. itu dan kita berehat seketika selepas ini kita akan bersama dengan petugas kita Tuan Haji Syarul yang berada di Kota Suci Mekah pastikan anda jangan ke mana-mana terus bersama dengan kami di labaikallah 2025 menyahut panggilanmu Alhamdulillah Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bertemu lagi dalam Labbaik Allah Dan uh, kali ini saya bersama dengan seorang uh, Petugas haji Yang juga pertama kali Hadir ke Tanah Suci Sewaktu di hadapan di Baitullah Di hadapan Kaabah ya. Apa yang terlintas? Apa yang di, diharapkan? 15 tahun yang dulu Memang saya banyak mengeluh Sebab kenapa saya perlu Hadap benda itu? Kenapa, kenapa saya perlu jaga ibu bapa yang sakit? Hmm. Lepas ibu bapa saya meninggal, saya perlu jaga kakak saya yang sakit. Kakak yang waktu okay, itu menjadi tiket untuk kakak Betul. Ada ke rumah dia. Uh, lah. sedangkan masa tu kena akak rasa kenapa dia? Kenapa perlu jaga dia? Kenapa dia kenapa dia, kenapa dia ada? Kenapa dia perlu adalah hidup akak? Mas. Tapi bila akak fikir balik, dia jaga keadaan. Jadi aku akan jaga je memang aku akan jagalah. Mungkin tak sesimple yang aku rasa tapi aku cuba jaga. Hadirin hadirat tetamu Allah ataupun yang sedang menonton di uh, Allah 2025 ini. Air mata yang kita alirkan ataupun air mata yang mengalir sebenarnya kita bukan paksa. Tapi ada juga doa-doa yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita paksa untuk kita keluarkan air mata itu kerana kadang-kadang hati kita keras, kadang-kadang hati kita ini susah sangat untuk mengaku bahawa kita ini adalah hamba Allah. Dan kadang-kadang kita sangat sukar untuk mencari satu yang dipanggil ketenangan. Ketenangan ni memang uh, perlu dicari dan kita perlu minta dengan Allah supaya kita dapat ketenangan. Baik. Uh, kita masih lagi bersama dengan Al-Fadil Ustaz Samsul. Bukan Pak Su Samsul, <laughs> tapi Ustaz Samsul. Baik Ustaz, sebagai petugas tahun 2003, 2004, 2005, 2006. Hmm. Mungkin Ustaz boleh kongsikan juga dengan penonton Labai Allah pada malam ini. Uh, tentang kita tengok tadi, uh, air mata yang dialirkan oleh uh, petugas kita. Ya. Walaupun dia seorang kaunselor. Bila kita menangis, kita rasa tenang. Dosa kita dah kita minta dengan Allah. Allah ampun atau tidak itu terpulang pada Allah. So macam mana Ustaz? Kita nak mencari ketenangan supaya kita berada di sana kita tenang. Kita balik pun nanti kita tenang. Tuan-tuan, satu yang Allah berikan kelebihan bila mana kita bertapak di tanah tersebut. Yang pertama, tapak tersebut. Ianya telah pun dijanjikan ketenangan padanya antaranya berkat doa Nabi Allah Ibrahim kan mm -mm. Nabi Allah Ibrahim doa Rabbi ja'al hadza baladan amina wahai Tuhan kami jadikanlah bumi ini bumi yang aman, tenang, damai. Maksudnya kalau siapa-siapa pergi sana tu, tempat tu sendiri sudah pun mendamaikan. Kalau kita nak cari kedamaian, pasti perkara yang pertama tempat yang kita nak pilih itu tempat yang mendamaikan kita, takkanlah kita nak pergi cari tempat kau jangan pergi tempat yang serabut. <tuh> tak boleh pergi kan? Tempat tu sendiri telah pun memberikan kedamaian kepada kita dan di sana bila mana kita pergi ke sana macam mana Allah Subhanahu wa taala susun segala aktiviti-aktiviti yang perlu kita lakukan di sana. Kalau kita lihat daripada perspektif psikologi ke sekalipun, uh -uh. ianya sememangnya membawa kepada kita ketenangan yang luar biasa. Kalau pengalaman Pak Su pergi sana Pak Su uh -huh. kan saya setinggilah. Uh -huh. Kalau orang kata kalau kita sibuk-sibuk dekat negara kita dengan macam-macam masalah dan sebagainya. Kalau pergi sana kita tak fikir yang lain. Ibadah, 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 Betul? ibadah. Masalah apa pun semua hilang. Betul? Even minta maaf tentang bukan kita nak lupakan anak kita katalah kita ada anak kecil tapi Allah buatkan hati kita ni tak terlalu merindui anak kita lebih daripada kita rindukan Allah kita rindukan salat berjemaah kita rindukan untuk buat amal ibadah di sana apatah lagi rindu suasana haji tersebut betul, ya. Betul, betul. So beginilah Allah Taala berikan kepada kita ketenangan. Yang mana siapa yang dapat peluang untuk pergi haji, kalau tak dapat pergi haji pun pergi umrah. Dia akan kata, Ustaz memang tak ada tempat yang lain yang menyediakan kepada kita platform dan juga aktiviti yang memang benar-benar menyuntikkan ketenangan yang luar biasa. Hmm. Masya Allah. Memangnya walaupun orang kata jutaan manusia itu. Uh, Berpusu-pusu Ada yang buat umrah Ada yang pergi sembahyang Ada yang pergi ziarah Betul. Tetapi itulah dia Kita ada rasa ketenangan yang tidak ada Dekat tempat lain Betul. Kita akan rindukan suasana tersebut Betul. Tambahan pula apabila sampai Semasa operasi masyair tu Ustaz Betul daripada Mekah kita akan pergi ke Arafah. Betul. Dari Arafah kita ke Muzalifah. Dari Muzalifah kita akan ke Mina. Kita melontar. Jutaan manusia akan berpusu-pusu pergi tempat yang sama. Tapi yang pasti kita memang akan rasa tenang di situ. Baik ustaz. Kita menutup setengah jam sangat-sangat tak cukup untuk kita. Masalah. Sini kita minta Ustaz Samsul untuk doakan ataupun berdoa semoga kita Allah jemput kita sebagai tetamu ataupun kepada jemaah haji yang bakal ini diberikan kesihatan yang baik sebagainya. Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim Amin. Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ya Allah ya Tuhan kami bagi musim haji yang datang ini Ya Allah kau berikanlah kepada kami Kumpulan-kumpulan jemaah haji yang engkau berikan kesejahteraan kepada mereka ya Allah, Amin ya Allah untuk mereka menyempurnakan tuntutan rukun Islam yang kelima ya Allah, Amin ya, Allah. ya Allah ya Tuhan kami. Bagi saudara mara kami yang sedang berada di tanah suci ya Allah Amin. Permudahkanlah urusan-urusan mereka untuk mentaatimu dalam urusan-urusan ibadah haji mereka ya, Amin. Allah. ya Allah Jangan engkau susahkan diri mereka barang sedikit pun ya, Amin. Allah. ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami untuk kami yang berada di bumi ini ya Allah Amin. Yang belum sampai masa kami dipanggil untuk bertamu di sana ya Allah, ya Allah. Reskikanlah kami kebaikan apa yang telah kau berikan kepada para Amin. jemaah haji kami di sana Amin. Untuk kami turut sama beroleh kenikmatan beribadah di sini kirimu si mahmuum yum ya, ya, ya allah ya allah rezkikanlah bagi kami haji untuk tahun-tahun yang akan datang ya allah. Amin. ya allah terimalah segala amal kami yang sebelum daripada ini ya Amin. allah dan jadikanlah haji kami nanti apa yang kau janjikan sebagai haji yang diterima lalu dikurniakan syurga bagi kami ya Amin. allah ya allah ya tuhan kami jadikanlah haji bagi umat Islam ini haji yang menyatukan seluruh jiwa-jiwa kami untuk berbuat taat kepadamu ya Amin. allah mengembeling segala jiwa kami Amin. untuk disatukan ya من تعتموا يا الله <سؤال> لميم بركوات كان امه اني يا الله <سؤال> ربنا عليك توكلنا واليك <سؤال> انبنا واليك المصير ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين kata doa doa yang menyentuh hati jangan lupa besok kita akan bersama lagi dalam labbai kallah 2025 menyahut panggilanmu terima kasih banyak ustaz sama-sama pak su barakallahu